Rekomansi Rekomansi Lawan tetap Lawan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Alhamdulillah Lazi anzala ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu iwaja wa sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa Surat malam presiden Naib Naib pimpinan rakan-rakan saya muliakan. Syukur alhamdulillah kita dapat berhimpun bicara soal kemas 16 dan pop 25 bunyinya itu menarik tetapi menterjemahkan itu satu cabaran. Tadi saya terharu datang tadi dan nampak sambutan itu luar dari jangkaan kehadiran saudara-saudara melebihi daripada undangan kita pada peringkat awal. Tahniah kepada saudara-saudara. Satu permulaan yang baik, kita tidak leka dengan kuasa dan ini satu petanda yang membanggakan. Saudara-saudari, seperti mana saya dengar tadi sebahagian berucapan saudara Rafizi dan saudara Saifuddin, saya pada lupa surat-surat lama tu. Kita bermula dengan gagasan Kita bermula dengan sesetusan idea Kita bermula dengan gerakan pembaharuan Bukan parti politik dalam arti kata yang sempit Bukan bertarung dalam pilihan raya semata-mata Tapi gagasan idea Dan idea ini ada pembaharuan Islah mastata'atu Perubahan, reform sedaya upaya kita sekarang syukur alhamdulillah dengan kekuatan kita bersama dengan parti induk Pakatan Harapan DAP dan Amanah didukung oleh AMNO Barisan Nasional GPS GRS dan teman-teman lain kita dapat menubuh kerajaan dan mutakhir ini di antara kerajaan yang paling kuat dengan lebih daripada 23 kuota di parlimen Memang harapan menggunung tinggi Saya telah ulas sebelumnya Dan tadi saya dengar Surah Saifuddin juga Menyenggung hal yang sedemikian Harapan itu Kerana menggunung tinggi Mencabar kita Untuk bertindak Tetapi Untuk memenuhi selera kelompok kecil Dan mengorbankan kepentingan perjuangan jangka panjang itu bukan waras dan bijaksana Kita memerlukan kebijaksanaan Jangan sekali-kali undur Dari agenda reform Benar Tapi jangan sekali-kali gopoh Untuk bertindak Memenuhi selera Dua tiga kelangan elit Yang hanya mengagaskan perubahan Tidak fikir sama sekali kesan politik Tidak renung sama sekali Tentang kestabilan dan tidak renung apakah perubahan itu Dapat menarik minat Dan mengekalkan dukungan di kalangan rakyat Ia ada kesenjangan Disconnect A major disconnect Di antara gagasan perubahan segera Dengan kesediaan rakyat Yang tidak boleh kita tolak ansur Ialah kebebasan Badan kehakiman kekuatan badan penguasaan. Sama ada Jabatan Peguam Negara atau SPRM atau LHDN atau Polis Diraja Malaysia. Mereka harus bertindak dengan tegas. Tanpa campur tangan politik. Dan juga tentang peranan parlimen. Sebab itu dalam parlimen yang kadang-kadang tidak disinggung. Sudah perubahan dari segi jatuh kuasa pilihan select committee itu belum pernah berlaku seperti mana berlaku sekarang. Dalam tempoh satu tahun perubahan dan kebebasan banyak. Walaupun saya tak dapat pertahankan fail dan perangai setengah-setengah ahli parlimen dengan lucahnya, dengan maki hamunnya. Tak dapat kita pertahankan. Tetapi kebebasan dan select committee itu berjalan. Ini juga agenda reform. Sekarang ini badan kehakiman dikenali sebagai badan kehakiman yang bebas Belum ada satu kes di mana saya panggil ketua hakim Atau berunding Untuk menyelesaikan masalah Dan ini rekod Dan dalam reform ini penting Ada teguran-teguran Termasuk kes affidavit di dalam Perdana Menteri Bar baru ini Dan tayar turut diserang saya tidak faham apa masalah dia. Saya jawab, ini menyinggung peranan lembaga pengampunan dan titah wewena yang dapat tuan aku. Itu jawapan yang bagi saya mengikut perbincangan dengan peguam negara dan juga maklumat daripada Sultan dan yang dapat tuan aku. Itu sebaiknya. Kita tidak pandangkan rekod dan keputusan hakim. Kita tidak cuba meringankan apa-apa keputusan yang dibuat oleh hakim. Tapi itu cara yang kita lakukan. Yang tidak disenangi oleh setengah-setengah pihak dalam parti sekutu kita atau di sebaliknya kalangan yang lain di luar itu bukan soalnya. Tapi penirian kita itu tuntas. Bahawa keputusan mesti dibuat dalam mesyuarat lembaga pengampunan dan keputusan tambat yang dapat Tuan Agung dalam mesyuarat lembaga pengampunan. Dan sejak saya kata sejak merdeka sampai sekarang belum ada tindakan kerajaan yang menyinggung peranan dan kuasa raja-raja Melayu. Dan itu kita pertahankan. Nah, kalau tak faham keputusan begitu, tak layaklah jadi pembicara dan pengupas dan pengulas politik yang terkemuka. Ya? Jadi agenda nak serang saja. So, Kebijaksanaan kita juga untuk mengekalkan, bukan merobohkan kerajaan yang ada. Kena ada apa, apa pilihan bagi mereka. Nah, ini termasuk bukan saja tokoh-tokoh Melayu dan Putera dan juga tokoh-tokoh Cina dan India. Saya nak tanya mereka. Perubahan kita akan lakukan. Tapi kepesatannya, kelajuannya mengikut keupayaan dan kebijaksanaan. Jangan kerana nak teruskan satu agenda yang disenangi oleh kamu merobohkan kerajaan yang ada. Jadi harus ada kebijaksanaan menangani permasalahan ini. Tanya saya, ya dalam kabinet, dalam kerajaan, rakan-rakan ahli jemaah menteri ramai di sini. Kita tidak hadapi masalah-masalah itu. Ya di luar ada suara-suara yang tidak semestinya mewakili suara pimpinan. Jadi saya harus akui. Walaupun ada sedikit sebanyak hal-hal yang kita harus dirundingkan di luar jemaah menteri. Tetapi setakat ini saudara belum ada petanda keretakan kecil sekalipun di antara PH Amno Barisan Nasional dan Sabah Sarawak. Yang ada hanya gerombolan-gerombolan desperados yang cuba adu domba dan saya bagi tahu kepada mereka good luck and goodbye it will not work Bagi saya setakat ini kerajaan masih mantap dan kukuh ya. Sebab itu kalau tanya pengkritik-pengkritik luar Termasuk pembagang Bahawa kerajaan tidak lakukan apa-apa Rakyat sekarang derita Rakyat mana yang derita yang derita ini tonton dan Tan Sri Tan Sri dan Datuk Seri yang kaki sakau yang derita. <silence> Kalau ditanya saya, apakah satu gagasan dan langkah yang terbaik yang dapat kita lakukan? Sudah kita hentikan amalan menggunakan kuasa merompak dan menyakau harta negara ini. Dan semua ahli jemaah menteri dan pimpinan tahu. Dan untuk ini sama ada Datuk Seri Zahid Hamidi atau Abang Johari Premier Sarawak atau Haji Ji Ketua Menteri Sabah yang memimpin parti-parti induk termasuk Pakatan Harapan semuanya sefaham dan setuju. Andai kata ada di kalangan kita yang melanggar prinsip tata kelola dan terjerumus dengan amalan rasuah, mereka dengan segirinya akan terkeluar dan menghadapi perundangan yang ditetapkan. Jadi apa lagi ini mau? Saya nak tanya. Semasa perikatan nasional dulu pemerintah apa ini dipertahankan? Berapa puluh kes kas yang dibawa sama ada disiasat atau didakwa di kerajaan persekutuan dan negeri yang melibatkan kecelaruan penyalahgunaan kuasa. Sebab itu perkaitan yang saya sudah ini tidak mudah. Bila kita ambil tindakan terhadap orang yang paling yang dianggap maha kaya di negara ini dengan hasil kekayaan puluhan bilion, mana ada suara mereka? Mana ada suara pejuang-pejuang Islam dan pejuang-pejuang Melayu. Semuanya keluar membisu. Takut kerana mereka berhadapan dengan orang yang kaya dan rasuah. Yang ada suara hanya sosial. Ini pahlawan-pahlawan kecil yang hadir. Yang sanggup berdiri dan menentang perasuah-perasuah besar. Ini yang dikatakan Pahlawan-pahlawan jalanan yang tidak ada harga di kalangan mereka. Tapi mereka bersuara berani. Menentang penguasa besar. Nah, ini yang kita nak pertahankan. Sebab itu kita bicarakan soal idealisme. Baik. Dan sesuatu ada peranan. Semalam di Sabah dan sebelum itu di Johor. Saya tegangkan. Jangan kita mengharapkan hanya satu dua jentera menerangkan tanggungjawab kita. Sudah lihat umpamanya rekod kerja, sedaya upaya kita. Sudahlah kita tidak ambil tindakan sambil lewa. Ini bukan soal Anwar. Ini Rafizi, Saifuddin, Nik. Ini tak sebut mereka Likang, Fadlina, Amin di Sabah. Di di Sabah. Negeri Sembilan. Ya. Amir di Selangor. Satu pasukan. Kita kerja. Kita nilai. Dan kita terima teguran. Dan kita diberi amaran. Dia diperingatkan. Jangan sombong. Jangan angkuh. Terima teguran. Jangan anggap kita sudah sempurna. Perbaiki lagi. Dan ini sikap kita. Tetapi sudah. Alhamdulillah dalam masa rekod dalam masa satu tahun rekodnya ada tetapi kita bukan warisi satu vacuum hutangnya tinggi defisitnya besar kebocoran ni di mana-mana kita tegas ambil tindakan di peringkat atas bocor lagi sedikit di custom bocor lagi kadang di immigration Bocor lagi di PDRM. Kerana rasuah dan salah guna ini sudah jadi sistematik. Salah siapa? Salah pemimpin-pemimpin terdahulu. Ini yang mencanang bising-bising. Garang di parlimen. Saya nak tanya masa dia berkuasa. Kenapa tak betulkan ini semua? Kita mulakan. Dan tidak mudah saudara. -saudara. Saya nak terangkan. Tidak mudah sama sekali. The battle against the corrupt is never easy. First, personalities with enormous wealth and influence. Second, they have the networking among those in government and the opposition. That is why the opposition is relatively muted when it comes to. our attempt, effort to go against the corrupt. Malah ada pemimpin pembangkang yang pertahankan kesianah. Dia dah tua. Pasal apa dendam? Dia sakit. Jadi kalau orang sakit, rogol pun boleh, curi pun boleh, rompak pun boleh. Ini amalan mana yang kamu belajar ni? Saya nak bagi tahu kalau kamu perompak besar harta negara, kamu sakit ke, kamu tonkah? ke, kamu lemah ke, aku tak peduli undang-undang bertindak kepada mereka. Sudah sudah dengan langkah ke teman-teman. Apa dia? Liputan KDNK terakhir. KDNK Malaysia yang kita catat 3.7 ya sepatutnya lebih tinggi tetapi berapa di Singapura Malaysia 3.7 Singapura 1.1 Thailand 1.9 Amerika Syarikat 2.5 United Kingdom 0.1 Republic Korea 1.4 Malaysia 3.7%. Kadar pengangguran turun. Kadar inflasi turun. Ekspor meningkat untuk Januari 2024 peningkatan 8.7%. Jadi saya sentuh hal ini kerana saudara mesti hadam Mesti hadam fakta ini dah bertempur di lapangan. Yang bercakap soal ekonomi malam, ekonomi mana malam? Ekonomi tahun 21. Ekonomi tahun 20, ekonomi tahun 22. Betul malam. Siapa perdana menteri? Sudah jawab. Pelaburan 2023. Pelaburan yang diluruskan itu 329.5 bilion ringgit pencapaian tertinggi dalam sejarah negara. Jadi sudah saya tidak berhajat untuk menyebut semua, tapi sekarang menyatakan perlu bagi kita penggerak reform untuk menjelaskan dan tidak semestinya defensif. Mengapa harus kita defensif? Kita aku iya, harus kita perbaiki Kita aku iya, kita belum sempurna Kita aku iya, masih ada teguran Masih adalah ruang yang kita harus perbaiki Betul Tiap negeri yang saya lawati Bersama dengan menteri-menteri Pegawai-pegawai tinggi kerajaan KSN KSU, ekonomi KSP, KPPA Kita turun dan dengar pandangan negeri Soalan pertama saya Setakat mana diselesaikan kemiskinan tegar. Kini legenda agenda kita daripada awal. Saya tidak pernah lupa, saudara. -saudara. Saya tak perlu baca sebulan surat yang saya tulis kepada Syafuddin. Tapi saya tak lupa. Itu tak tak, tak baca lagi surat-surat yang saya tulis. Kepada ramai pemimpin lain. Rafizi dah hilang surat tu. Saya tanya tadi, kita tak tahu letak mana. Baik. Jadi bila kita tanya ada sedikit rupanya, jumlah yang belum diselesaikan, boleh selesaikan. Sekarang ni Kuala Lumpur, Selangor, Negeri Sembilan, Tanah Amin, Melaka, Pulau Pinang, Perak, Johor. Itu sehingga akhir April noktah kemiskinan tegak. Sabah semalam dia sebut daripada 25 ribu keluarga isi rumah KIR tinggal hampir 12 ribu. Saya minta Ketua Menteri bersama dengan KPSCU bermesyuarat dalam satu dua minggu ini dan sekurang-kurangnya dapat turunkan kerana kadar kemiskinan tegak di Sabah itu tinggi. Sudah kita tak pernah melupakan. Tapi bagi orang-orang elit ini yang cerit pandai, bagi dia tidak penting ini. Dia nak kaji. Mungkin istilahnya tak tepat. Mungkin kemiskinan tegak ini tafsirannya patut ditukar. Ikut bank dunia atau bank, eh, bank India ke bank Jepun saya tak tahu. Ya. Dia tidak boleh ikhtiraf. Ini pertama kali dalam sejarah kita usahakan. Dan saya harap dalam tiap-tiap kunjungan saya akan ke Melaka, kemudian ke Kedah, ke Kelantan dan Terengganu. Ini soalan-soalan yang sama yang saya akan lakukan. Karena aku akan kemiskinan tegak, kemiskinan tegak. Saya tak kira dia ahli parti mana, dia sokong siapa. Tanggungjawab kerajaan mesti bantu menyelesaikan masalah tersebut. Surah so, lihat apa banyak sumangan tunai rahmah. Enggak sih. Ini kosong. Sungai tengah ramah saya nak sebut. Ini sudah kena hadam. Sekali lagi saya sebut. Kerana untuk 2024 yang kita kata sumbangan tunai rahmah itu 10 bilion ringgit yang kita sediakan dan kalaan hutang bertambah defisit harus diatasi tetapi kita tak kurangkan tanggungjawab kita kepada yang memerlukan ini pendekatan kita ini dasar madani di Malaysia ini 10 bilion ringgit Tahun lalu 8 bilion ringgit Tahun ini 10 bilion ringgit Yang mendapat itu 9 juta rakyat Malaysia Perolehi Sudah. Ini yang disebut Direct cash transfer Untuk meringankan beban mereka Sara Itu yang mananya sumbangan asas Rahmah bagi kalangan miskin kita tambah lima kali ganda daripada 130 juta ringgit tahun lalu kepada 700 juta ringgit. Sudah. Bantuan murid sekolah. Radina. Radina kena tiap ucapan kena ulang ini. Mana dulu kita bagi sekolah. Buka sekolah. Sekarang dari darjah satu sampai tingkatan lima. Semua pelajar Sabah, Sarawak, pelajar Melayu, pelajar Cina, pelajar India. Jadi rakan-rakan kalau orang Melayu kata, kita tak dapat dah, ini semua orang Melayu dapat. Orang India, semua orang India dapat. Bukannya mitra, termasuk sumbangan ini. Tiap pelajar India, tiap pelajar Cina, tiap pelajar Melayu dan Sabah dan Sarawak. Jadi jumlahnya untuk 2024, 800 juta ringgit. Ini tak masuk STR dan lain-lain saudara. Semua tambahan-tambahan ini. Baik, pengeluaran getah. Ada orang katakan di antara pekebun getah ni, pekebun kerja getah tak ramai yang sokong PH. Saya tak ambil itu sebagai perkiraan. Saya tahu bahawa masa harga getah jatuh, kita harus bantu mereka. Dan tahun 2020 tak naik, 2021 tak naik. Yang kita naik ini mulai masa kita ambil alih kerajaan November 2022 dan sekarang dari 2 270 70 sen kita naikkan kepada 3 ringgit 1 kilogram tahun ini. Maknanya 2020 rm 50 sen sekarang 3 ringgit. Pekebun getah subsidi harga padi tak naik berpuluh tahun tahun 2022 kita naik, uh, naik daripada RM360 menjadi RM500 sudah cukup belum cukup tetapi bagi orang yang ikuti politik pembangkang saya nak tanya mengapa kamu tak naik subsidi padi masa kamu perintah mengapa kamu tak naikkan bantuan getah masa kamu perintah mengapa tak bantu nelayan masa kamu perintah dan kamu kata hidup Melayu ini majoriti Melayu jadi yang kamu pertahankan tu Melayu-Melayu yang kaya raya dan bila kita ambil tindakan kepada orang Melayu yang paling kaya kerana merompak kamu pertahankan ha, ini dia yang harus disampaikan kepada saudara mesti agresif lawan tetap <tuh> hmm. Menang. dan menang lho. Baik, tentulah juga kita bagi untuk perkhidmatan awam. Ada orang tanya saya, sebab apa dalam perkhidmatan awam ini, dalam ekonomi, keadaan ekonomi sekarang, kita masih bantu apa ni, skim saraan penjawat awam. Saya dah jawab. 12 tahun tidak ada kajian Ya, termasuk 3 tahun di bawah Perikatan Nasional Jadi rakan-rakan Penjawat awam Tolong ingat Semasa PAS bersatu perintah Tidak ada kajian Tidak ada kenaikan Skim kenaikan gaji Masa Kerajaan Perpaduan Madani Perintah InsyaAllah Saya akan mula umum 1 Mei insyaallah. Baik. Ini yang dikatakan reform. Saya nak nasihat kawan-kawan ni bicara dan agak sinis terhadap reform. Reform ni yang berarti mata dalam arti kata apa manfaat kepada golongan bawahan? Apa manfaat manfaat bagi golongan miskin, pekerja ladang? Nelayan di kampung, pekebun kecil, Melayu, India the estate, pekerja, penjawat awam. Ini yang mesti disampaikan. Dan ini memerlukan reform. Dan untuk itu kita adakan padu supaya dapat menyelaraskan supaya angka itu tepat membantu kita supaya tidak diberikan kepada orang yang tidak layak. Saudara, tadi disinggung oleh pemimpin-pemimpin kita tadi tentang penyasaran subsidi. Itu bukan kita diserang, saudara ayam. Berpuluh tahun sejak saya dulu Menteri Kewangan. Tiap kali ada perayaan di Pabali Raya Cina, Raya Puasa Raya Haji, mesti dijangka naik. Mesyuarat tergempa nak tambah suntikkan duang. Puluh tahun ni untuk mengawal harga siling ayam, kerajaan sediakan satu bilion ringgit tiap tahun. Tahun lalu kita ambil keputusan yang berani. Kita hentikan satu bilion itu. Beritahu kartel-kartel ayam. Ambil untung tapi jangan menekan rakyat. Jangan naik harga sewenang-wenang. Alhamdulillah. Satu bilion selamat harga ayam masih terkawal. Ini yang disebut tekad politik. Ini disebut political will sanggup berdepan dengan tokoh-tokoh besar, menjaga kepentingan am, awam di bawah. Sudah, ini dari reform. Reform menyelamatkan bilion wang rakyat dan mengawal harga dalam masa yang sama. Dia tidak berlaku tahun 2021 2022. Dia berlaku sekarang. Satu bilion satu tahun selamat. Kemudian ni, elektrik. Bila naik, riuh rendah. Harga barang naik. Saya nak bagi tahu ni. Harga air semua negeri naik. Mengapa tak bising? Mengapa bila harga air, air naik tak bising? Sebab semua negeri naik. Kelantan naik, Tengganu naik, Kedah naik, Perlis naik. Jadi bila Johor naik, tak jadi isu. Sebab dia naik. Mengapa naik? Kerana ada yang 30 tahun tak naik, 40 tahun tak naik. Khidmat harus diperbaiki. Lihat. Jadi suruh lihat umpamanya, isu ini dipolitikan. Kadar elektrik naik untuk siapa? 85% tidak terkesan. Tak naik. Yang naik bagi mahakaya dengan orang asing. 35 juta orang. Subsidi elektrik selama ini kita bagi kepada paling kaya dan juga kepada 3.5 juta orang asing. Saudara kena terang. Politik apa ni? Politik tak cerdik bagi subsidi kepada orang tak bayar cukai. Ada datang tanpa kebenaran. Kemudian kita bagi dia subsidi elektrik. Sekarang dengan tindakan yang diambil sekarang, berapa uh, jimat dari negara? 4 bilion? Ya, yeah. 4 bilion lebih sikit. 4 bilion ringgit kita selamatkan. Dia nak marah kita apa? Sekarang orang tanya tentang subsidi minyak dan diesel. Cara rasional apakah kita harus lakukan? Harus. Sebab minyak ini yang kita subsidi tiap hari, tiap kali digunakan, itu menguntungkan semua rakyat. Yang paling kaya, yang ada Rolls Royce, Mercedes pun dia dapat subsidi. Ini kerja cek, tak cerdik. 35 juta orang asing dapat subsidi. Baik. Kalau kita naik, kita bagi suntikan langsung kepada rakyat. Dia belanja berapa? RM1 sebulan. Baik, kita bagi dia RM1. Masalah ke itu? Nak bantah sebab apa? Ini kaedah kita fikir berapa lama? Puluh tahun dah dibincang. Puluh tahun kerajaan setuju. Puluh tahun tak berani kerajaan laksanakan. Dia takut tidak popular. Kerajaan ini kerajaan yang berani untuk menyelamatkan ekonomi negara. Kita akan laksanakan. Di mana mana rakyat merasakan dirugi. Kerana belanja minyak kita tampung. Berapa belanja satu bulan? Satu ringgit kita bagi satu ringgit. Untuk tampung penggunaan. Saudara tolong jawab. Ini dia responsible. Policy by responsible leaders. Ini dia reform. Bagi orang duk jerit reform ni kerana masalah affidavit David TPM itu menyebab seolah runtuh reform kita. Ada masalah umpamanya satu kes lain keputusan mahkamah runtuh itu kejadian yang bagi manfaat kepada puluhan juta rakyat dan jimatkan puluhan bilion ringgit tidak memberi kesan kepada mereka. Saya nak bagi tahu, you can say whatever you like, we will have to do our job, continue with our reform at a space that we are prepared to do. Baik. Akhir sekali bersabit dengan apa yang kita anjurkan hari ini. Yes. Sudah bagi mandat. Kita lakukan dengan sebaiknya. Mudah tidak mudah. Saya tidak pernah fikir begini rumit nak lawan orang rasuah. Puluhan tahun kita berjuang. Kita fikir lawan rasuah orang semua kena sokong. Ya, kita lawan rasuah. Eh hebat. Selamatkan. Rupanya bila lawan rasuah masih ada penyakau-penyakau kecil dan penyokong-penyokong penyakau yang masih bantu. Saya fikir aneh. Ya. Tapi ini berlaku. Saya tidak pernah fikir melawan rasuah itu akan ditentang oleh satu kelompok rakyat. Saya kata, tak mahu sabar tapi ini berlaku saudara di Malaysia ini. Ini berlaku oleh orang-orang kunonya pejuang Melayu tulen. Dia tak tahu dengan 10 bilion ini kita boleh selamatkan rakyat dia miskin. Kita boleh bina sekolah-sekolah yang lebih baik. Tak seperti sekarang sekolah-sekolah. Saya -sekolah. semalam saya lihat pembinaan sekolah di Kuala Lumpur, di Damansara. Meja pun buruk. Lantai pun tak teratur. berlobang lobang Itu di Damansara. Belum lagi dia lahak yui Belum lagi dia corak kudung Belum lagi dia kapit ini susah Sebab apa? Sebab terlalu banyak dana Dan bila kita sebut Kalau selamatkan rasuah Pulang balik puluhan bilion ini Kita boleh selesaikan banyak masalah rakyat Apa kata pemimpin-pemimpin pemangkang? Pemimpin, pemimpin, tak mus, Tak munasabah, sabar Tak mungkin Dan saya nak nasihat kawan-kawan kita di sini Yang juga kadang-kadang ter... Te te terpengaruh dengan pandangan-pandangan golongan elit kecil ini. Saudara, lihat kenyataan sebenar. Saya tidak kompromi, saudara. Dengan umur yang begini, dengan melalui hidup yang penuh getir dan kesusahan. Sudah ada kuasa. Sudah ingat kita nak sanggup kompromi dengan hal-hal semakin? Tidak. Yang kalaupun kita agak dalam beberapa hal itu langkahnya lebih perlahan. Kerana kita nak jaga supaya kita boleh terus. Jangan dengan semangat gopoh itu hancur. So, saya dalam majlis-majlis terdahulu saya terang. Semua revolusi. Bermula revolusi Perancis. Bunyinya apa? Liberty, Equality, Fraternity. Tapi saya juga bagi tahu. 10 tahun setelah revolusi Perancis tarap hidup petani di Perancis itu lebih parah daripada sebelumnya. Kerana apa? Kerana kegopohan the Jacobins, Robespierre and the Reign of Terror yang menyebabkan langkah berani tetapi hancur negara. Sebab so, kena kita belajar daripada sejarah. Itu yang resepi tadi diulas oleh Susagung tentang belajar daripada sejarah. Saya cerita tentang Simon Bolivar, Libertador pejuang pembebasan beberapa negara Eropah, Latin Amerika melawan Spanyol. Tapi dalam di peringkat akhir hidup dia seperti yang dilakar oleh Garcia Marquez, Gabriel Garcia Marquez dalam The General and Its a Labyrinth. Dia cerita bagaimana dari bukit dia lihat orang yang mengambil alih kuasa dengan gopoh, haru, mulai terbabit dengan rasuah kita ada kuasa mana jawatan mana peruntukan mana kemudahan itu soalan nomor satu. padahal kata libertador pejuang pembebasan latin amerika simon Bolivar dia kata patutnya soalannya kita ada kuasa mengapa tidak harus kita lakukan dengan sebaiknya untuk membela nasib rakyat dan memerdekakan negara itu dengan rasa pilu, sedih pilu bila akhiri hidupnya seorang pejuang besar yang bernama Simon Bolivar yang digelar pembebas agung libertador di Latin Amerika. Banyak lagi yang berlaku dalam sejarah. Apa yang disebut oleh Jawaharlal Nehru mengungkap pandangan Mohandas K. Gandhi sebelumnya di India Dengan pidato yang memukau Trist with destiny Mana seolah-olah satu perjanjian ikrar Sumpah keramat dengan masa depan Menjanjikan kebebasan Keadilan Hapuskan diskriminasi Cabaran itu terusan Kerana sistem rasuah yang terus menular Kita dah sebut perkara itu Sebab itu perubahan mesti berlaku. Jangan berundur. Tetapi tetapkan agenda berunding dengan baik dalam kerajaan perpaduan madani ini dengan rakan-rakan kita PH AMNO Barisan Nasional GPS JRS supaya kehidupan kita tu mantap dan kita boleh maju langkah selangkah dan tidak diheret oleh tuntutan-tuntutan yang memecah belahkan kita. Jadi bagi saudara, saudara, jawapan itu penting. Kalau kita ada kemas dan pop ini, langkah berikutnya ialah melaksanakan kata-kata. Jentera pertama keanggotaan misi ramai. Ranting misi hidup. Cabang-cabang misi segar. MPN harus lebih aktif dan jentera komiti-komiti mesti hidup. Lebih hebat dari dulu. Dan saya rasa pemantauan itu perlu. Selain daripada pimpinan ini, dipilih, kita ada jentera-jentera politik kita dan saya juga telah minta beberapa teman untuk membantu saya di pejabat untuk bantu jentera-jentera yang ada supaya dapat beri maklumat dan memantau secara dekat pelaksanaan baik di peringkat negeri, cabang dan ranting. Saya harap sudah beri kerjasama kepada mereka dan ambil langkah mengikut jadual ini. Saudara tahu, hebat sebenarnya pun lawangan kita, benar bagaimanapun perjuangan kita, tetapi kalau tidak disusun dengan rapi, dengan jentera yang kemas, kita akan tewas dengan orang-orang yang melaungkan slogan-slogan hidup Melayu atau laksanakan Islam walaupun kita tahu rekod mereka itu hambar belaka. Jadi kita harus tekankan program laksanakan dengan sebaiknya dan cara agresif menerangkan sikap kita, pendirian kita dan cara sungguh-sungguh perkuat jentera kita supaya keadilan muncul sebagai gergasi dalam sistem politik negara kita. Boleh? Lawan tetap Reformasi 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 Assalamualaikum warahmatullahi